Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alright. Selamat pagi pada sahabat-sahabat juga di luar sana. Okay. Hari ni macam biasa, SSK Sembang Santai Khamis ya. SSK Sembang Santai Khamis bersama CM. Okay. Hari ni view dia berbeza sikit tak ada kursi-kursi ni, duduk kat rumah, work from home sebab kita ikut arahan SOP PKP 2.0 di mana 30% yang perlu ada di pejabat dan juga within 10 km. Alright, kita punya team. Okay, hari ni adalah 14 hari bulan 1. Maksudnya kita dah melalui 14 hari tahun 2021 ya. Tak boleh kita nak deny rezeki yang Allah bagi. Okay, kita dah 3 hari berada di PKP balik, terutamanya CM berada di Selangor ya. Jadi topik kita hari ni, siapa yang tak kenal, saya Mazidah Hasbullah, Coach Mas atau CM. Okay, kalau kita tengok apa yang kita lalui ni hari kedua ya, hari kedua PKP 2.0. Tajuk kita hari ni adalah CM nak share apa yang berlaku di organisasi CM sendiri ya. Yang mana bila 12 hari bulan selepas PM kita maklumkan apa juga butir-butir yang diberi kepada kita, immediate petang tu kita ada kita ada meeting dengan kita punya team. Okay, kita punya top management, apa yang kita nak buat. Okay, hari ni CM share lagi, right? CM share CM hari ni adalah PKP 2.0 ya, di mana sales and marketing team kita. Alright, sebab satu, pergerakan dah tak boleh. Okay, itu yang mana PKP lah. Okay, CM nak kupas sikit. Kalau kita tengok kita ada 3 stage. Satu stage adalah PKP. Okey. Bila kita berada di PKP ni, cuba perhalusi balik negeri-negeri mana yang PKP. Alright? Untuk CM sentuh hari ni kita sharing ni sikit. Hari ni adalah sales and marketing team. Alright? Jadi pentingnya bila kita berada di bawah sales and marketing team, 3 perkara ni kena aware sangat-sangat. Satu adalah PKP. Negeri-negeri mana yang duduk bawah PKP ni? Kena study betul-betul. Salah satunya CM lah, Selangor. Alright. Kemudian tu, negeri mana di bawah PKPB? Apa PKPB tu? Okey, maksudnya bersyarat belakang tu. Okey, jadi syarat tu kena tahu. Ya. Sebab bila kita berada di sales and marketing, jangan lumpuhkan bila PKP ni. Tak kisahlah B belakang ke, P ke, PKP ke. Maknanya strategi kena betul dengan data-data yang tepat. Yang tu penting. Ya, yang tu penting. Jadi kita ada 3 stage. PKP, PKPB, PKPP. P belakang yang nombor 3 tu adalah pemulihan. Okey, so far pemulihan sebab 2. Ingatlah ya, dah tu 2 ni. Okey, PKPP 2 je. Okey, Sarawak dengan Perlis. Right? Jadi CM nak share kat sini. Kita melihat kepada nature kita, siapa clients kita, siapa prospect kita, siapa leads kita. Ya. Jadi kalau kita tengok kat sini, B2B, B2C, B2G, 3. Jadi benda ni penting. Kalau kita kata contoh, CM kupas sikit. Kalau B2B adalah business to business. Maksudnya kita deal dengan syarikat. Cuba perhalusi balik. Dekat mana duduknya, okay, kita punya leads, kita punya prospect, kita punya clients, ketiga-tiga kategori. Right? Dekat mana duduknya mereka ni? Selepas kita tahu kita punya segmentation. Lepas tu, bila kita dah kenal pasti, okay, kita kena tengok balik. Alright? PKP, PKPB, PKP, B dan P. CM sebut tu je lah, senang sikit. Panjang sangat menyebutnya. Okay, tengok balik kat sini. Kalau sekiranya PKP, ya, kita sebut PKP, maksudnya kita cerita B2B, maksudnya kita kena communicate dengan mereka, tak boleh guna fixed line. Tak boleh guna TM punya line, phone fixed line lah, okay. Kita perlu ada dia punya nombor handphone. Sebab bila berada di kategori PKP, okay, maksudnya B2B punya business, dia punya prospect, dia punya leads, dia punya customer berada di rumah.
Ya, itu yang kita ambil secara purata. Sekiranya mereka bekerja pun 30% dan within 10 kilometer. Alright, okay, sebelum CM lupa, kepada usahawan di luar sana, kali ni pelaksanaan memang ketat. Okay, contohnya CM di Bukit Beruntung, CM nak bagi tahu, ya, dekat Bukit Beruntung ni, kalau zaman PKP dulu tak ada macam sekarang. Alright, kereta peronda polis kerap sangat lalu. Kalau dulu tak. Tapi sekarang tak boleh. That's why yang kenapa, untuk business owner di luar sana, ingat nak bekerja pastikan ada surat MITI. Apply. Macam CM, Alhamdulillah, tim CM, kita punya administrative department dah apply dah surat tu daripada MITI untuk bekerja. Dan 30% CM punya team berada di office, ya. CM akan masuk ke office bila ada keperluan sahaja. Right? Okay, kena ingat tu. CM ulas balik, sekarang ni kita sentuh PKP B2B. PKP B2B, business to business. Kena ingat satu. Okay, kalau kita punya target berada di kawasan PKP, kita tak boleh buat banyak. Okay, sebab satu, kenapa? Mereka work from home dan 30% saja berada di office, ya. Untuk kita dapat benda tu payah. Contoh, CM sepatutnya ada presentation dengan government. Contoh, call daripada hari tu sampai sekarang, sebab sepatutnya presentation 19 bulan. Tak ada peluang, tak tahu. Okay, jadi kita cerita B2B, B2G. Okay, dua ni yang melibatkan organisasi. Okay, kita perlu ada handphone. Kalau guna fixed line, nombor office, peluang kita untuk reach, untuk communicate dengan mereka adalah nipis sangat-sangat. Tu CM beritahu. Okey, perhalusi dekat situ balik. Cara mana? Solusi dia, kena dapat nombor handphone. Kalau tak dapat, cepat-cepat tukar redirection bila kita punya target audience kita adalah B2B, B2G. Tukar. Remember that. Sebab 2 minggu Dua minggu ni adalah, kalau tanya CM, kita kena ambil setiap masa yang ada. 2 minggu ni plus minus, ya. Kita ada sekarang ni, kalau ikutkan sampai hujung bulan, sampai 31 bulan 1, kita kerja 10 hari je, not more than that. I'm talking about working day. I'm talking about working day. Jadi kalau kita tengok kat situ, apa dia? Berada dalam kategori PKP, okey, maksudnya rentas daerah, tak boleh rentas negeri lagi lah, tak boleh kan. Kalau PKP, kita punya target audience adalah B2B, B2G, okey, tak ada pilihan lain. Kena cari nombor handphone, ya. Itu yang kena cari, data-data lama balik kumpul, dan team sales dan marketing kena bergerak ke arah tu. Alright, kalau ada nombor handphone, superb, best. Okey, maknanya kerja kita berjalan seperti biasa. Alright, kita sentuh perkara kedua, sama juga B2B, B2G, yang mana dia pergi kepada kategori kedua, PKPB. Okey, bersyarat belakang tu. Yang tu kena tengok balik, ya. Tapi tetap akan masalah dekat kita, sebab kita tak boleh nak buat appointment, tak boleh nak keluar dan sebagainya. Tapi sekurang-kurangnya, okey, sekurang-kurangnya kita masih boleh communicate, email, call, ya, sebab B belakang tu bersyarat. Tapi still ada setengah mungkin still work from home. Okay, kita punya chances tu masih lagi, ya, kita tak tahu what is situation the other side. Okay, setengah majikan tak nak ambil risiko, ya, jadi tak payah, maksudnya semua work from home. Okay, kita sentuh perkara yang ketiga. Okay, kategori ketiga, masih lagi B2B, masih lagi B2G, yang mana kategori ketiga adalah PKPP, pemulihan. Okay, yang ni insyaAllah tak ada masalah, confirm. Okay, pengalaman CM, itu yang CM buat. Okay, untuk sales and marketing team, CM memang ambil audience tu daripada PKPP, yang mana kita tahu kita boleh call B2B, B2G, okay, yang mana dia berada di office. Tak ada masalah, maksudnya masa sebelum ni lah, masa kita sebelum PKP hari tu, ataupun PKPB, ya. Jadi PKPP. Jadi kat situ tengok balik, ya. Maksudnya kalau apa-apa pun dalam masa minggu ni, besok dah Jumaat, ya. Jadi dalam masa minggu ni kena cuba ketiga-tiga kategori. PKP confirm tak, PKPB, PKPP. Alright, cuba. Sebab kita kena reach client ni. Sebab ada setengah, bila kita sebut B2B, B2G, dia boleh dapat handphone kalau kita smart. Dan kita kena minta. Kalau tak ada, fixed line. Fixed line itulah yang CM kata, your first target adalah PKPP. Okay, audience yang berada di lokasi PKPP. Alright, tengok kat situ. Okay, perkara kedua, kita tengok tadi, kita dah cover PKP, kita dah cover B2B, kita dah cover
B2G, okay, dan sekarang ni kita cover B2C, okay. B2C sebenarnya tak ada masalah, ya, sebab memang komunikasi kita menggunakan handphone, alright. Tapi bila contohnya kita work from home, okay, apa yang perlu kita buat adalah kita sebagai salesperson contohnya, alright, kita sebagai business owner contohnya, dia memainkan rules yang berbeza. Okay, that's why yang kenapa clarity, kejelasan tu kena bagi dekat tim kita mengatakan, okay, kita macam mana kita buat. Okay, bila nak report, what is target call per day, what is target email per day, ya, WhatsApp per day, benda tu kena jelas sebab work from home. Lepas tu petang, okay, dia kena hantar report, tak kisahlah. Okay, Alhamdulillah CM bersyukur sangat-sangat, ya, tim CM tak ada masalah sebab macam kita katalah CM dah bergerak ke digitalize yang mana sekarang ni kami tak guna punch card, ya, kita guna mobile phone dan clock in melalui mobile phone, ya, kita ada software yang tu. Jadi dia berbalik-balik pada jujur lah, ya. Dia clock in dekat rumah dia pukul 8.30 dan kita shorten the working hours bila work from home ni ataupun semua dekat office by 5.30. Biasa pukul 6 kita habis kita punya working hours, ya. Jadi dekat sini untuk yang berbisnes B2C, business to consumer, tak ada masalah sebab your communication, ya, masih menggunakan nombor handphone directly. Okay, tapi macam CM katalah, ketiga-tiga kategori tadi, B2B, B2C, B2G, reflects, okay, PKP dan audience yang berada di PKP, audience yang berada di PKPB, audience yang berada di PKPP. Okey, perkara pertama, okey, immediate, mana yang belum melihat di sini, immediate tengok di sini sebab kita tak nak 2 minggu bukan masa yang pendek untuk kita berada di sales team membazirkan masa. Betul-betul buat strategi. Tengok balik sebab kita habis 26, 4 hari ke 5 hari je nak habis dah bulan Januari. Okey, apa yang kita plan kena buat redirection, tak apalah, okey. Maaf, tak apalah walaupun dia punya masa tu pendek, ya, tapi berkualiti. Okey, kita tak nak nanti jadi macam mula-mula dulu. Maksudnya kita tak tahu macam mana nak buat, tapi sekarang ni insya-Allah CM percaya sahabat-sahabat usahawan di luar sana, okey, business owner di luar sana dah biasa dengan new norm. Tapi biasa pun kita tak ada perancangan, ya. Kita payah nak buat redirection. Kita payah nak buat re-strategy. Katakanlah kita dah kenal pasti, okay, segmentation kita siapa, dan juga lokasi. Kita dah kenal pasti. Kalau tak nanti kita tak ada benda-benda asas tu, kita nak buat reduction macam mana? CM sebutlah PKP ke PPBB ke PP ke kat belakang dia. Kita tak boleh. Kita tak boleh nak re-strategy balik, ya. Benda-benda tu penting. Alright. Jadi kalau kita tengok sini, okay, untuk usahawan di luar sana, don't worry, okay, keep it up, usaha, okay. Apa juga yang berlaku ada hikmah daripada Allah. Dan cuma CM pesan, mental and physical, okay, kena double up, your strategy, your energy, dekat situ, your motivation. Dia simple je. CM akui bila keadaan yang sekarang ni contohnya lah kan, ada sahabat-sahabat di kalangan kita, ya, di kalangan business owners dan sebagainya, kita rasa demotivated. Agree on that part. Sebab kita membayangkan semua smooth, ya. Suddenly je PKP. Okay, PKP adalah the worst scenario lah, okay, compared to PKPB, PKPP, but still alhamdulillah dia tak buat macam dulu lockdown the whole of Malaysia. Okay, that's a beauty. But still kita boleh melakukan bisnes kita buat with the proper strategy, ya. Cara yang betul, tools yang betul, ya. Jadi semua kena jelas. Kita tak nak nanti keep blaming culture, ya. Itulah buat kerja kat rumah tak jadi kerja, tak. Okay, everything jelas. Satu hari berapa call? Okay, 40 call. Satu hari berapa email? 30 email. Satu hari berapa WhatsApp nak hantar? Okay, everything by numbers. Okay, remember. Okay, bila kita berada di sales and marketing, bila kita monitor sales and marketing, everything by figures. Okay, dia tak ada buat essay. Hari ni saya nak call, stop. Tak. Hari ni saya nak call 50. That's the numbers, ya. Kena tengok kat situ. Jadi untuk sahabat-sahabat usahawan di luar sana, insya-Allah
Okay, pesan CM, perhalusi balik PKPP, PKPB, PKPP. Okay, will reflects ketiga perkara kita, nature kita, sama ada business to business, business to consumer, business to government. Okay, business kita buat dengan siapa, that is important. Alright, salam sayang daripada CM. Sekiranya ada apa-apa, okay, CM nak beritahu untuk di luar sana, boleh maklumkan juga pada 28 hari bulan 1, alright, bulan ni insyaAllah CM akan buat online coaching. Dia panggil perancangan yang efisien. Okay, dalam program tu, dalam coaching tu, CM akan bagi soft copy yang mana tools untuk macam mana nak buat perancangan yang efisien, ya. Yang tu kita buat online. Balik je insyaAllah boleh implement terus sebab CM bagi dengan soft copy, dengan tools dia. Okay, itu yang dinamakan coaching. CM punya coaching selalunya by module, yang ni perancangan yang efisien. Pagi kita ada teori sekejap, lepas tu daripada might be pukul 11 macam tu sampailah pukul 4.30 petang kita pergi kepada practical by company, ya. Nanti boleh isi borang tu, form tu sekali, ya. Kemudian tu CM akan check masa tu juga. CM nak implementation, ya. Itu dia insyaAllah. Jadi pada yang berminat, tim CM ada, boleh communicate dengan mereka ataupun boleh terus pergi ke page Coach Mas, ya. Dekat situ boleh DM CM terus untuk yang berminat. Baiklah, moga kita jaga kita. Mas jangan lupa. Satu lagi CM pesan, semalam kalau kita tengok kat berita, emas yang kain tu, okay, cuba elakkan, sebab tu salah satunya lah. That's why yang kita kena beli. Satu lagi, beli, make sure dekat kotak tu tulis medical mask, ya. Bukan non-medical. Perhatikan tu. Kadang kita ni main ambil je, lepas tu pergi bayar. Hati-hati kat situ. Alright, baik. Setakat tu dulu SSK bersama CM pagi ni. Dan didoakan kita sama-sama jaga kesihatan kita, ya. Jaga bisnes kita, jaga emotional kita, mental and physical kita. Sebab benda gini ni kita tak tahu bila berakhirnya. Right? Doa sama-sama moga Allah permudahkan urusan kita, bisnes kita dan sebagainya. Dan apa juga yang perlu kita buat dalam keadaan yang kritikal, dalam challenge yang sedemikian, adalah clarity. Right? Apa juga yang kita kena buat, kena jelas dengan tim kita, insyaAllah. Salam sayang daripada CM. Moga kita terus sukses dalam keadaan yang macam mana pun. Percayalah, apa yang Allah bagi yang terbaik untuk kita. Assalamualaikum.